Sambungan air haram sejak lebih setahun lalu menyebabkan air Selangor mengalami kerugian sebanyak RM200,000. Isu tersebut dibongkar Suruhanjaya Perkhidmatan Air Negara selepas aduan diterima daripada Air Selangor. Siasatan lanjut berjaya mengesan penyambungan air secara tidak sah di tapak pembinaan Jalan Medan Residen, Desa Park City, Kuala Lumpur. Hasil operasi penguasaan secara mengejut hari ini mendapati tapak projek pembinaan berkenaan tidak mempunyai sebarang meter bekalan air yang berdaftar. Berdasarkan hasil siasatan yang dilakukan oleh pihak Air Selangor dan penguasaan SPAN, kita mendapati terdapat sambungan sara haram melibatkan paip bersaiz 32 itu berjenis HDPE yang disambung secara terus ke paip utama, salur utama milik Air Selangor bersaiz 6 inci. Okey, paip itu yang disambung secara haram adalah untuk kegunaan yang dibawa masuk ke dalam tapak pembinaan ini untuk kegunaan domestik, kegunaan harian dan turut melibatkan kegunaan bagi pekerja-pekerja tapak yang dianggarkan berjumlah 40 orang kesemuanya. Kes akan disiasat di bawah peruntukan Seksyen 123-1 Akta Industri Perkhidmatan Air 2006.